Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Afiq Shahzwan. dan saya Winnie Carey dalam Didik, Didik TV. TV. Ha mesti sebenarnya ramai yang tertanya-tanya kan. Hmm. Sebenarnya Didik TV ini untuk apa? Ha inilah dia. Khusus untuk pelajar-pelajar SPM, calon-calon SPM sebab macam yang kita tahu, SPM mm -hmm. 2020 dah pun dianjakkan ke tahun 2000. 2021. Betul. Dan mm -hmm. ialah, mungkin sukar untuk kita dapat ilmu secukupnya kan. Sebab belajar dari rumah ni dengan orang kata line tak cukup. Betul. Kemudian tak cukup, tak cukup kelengkapan, data. Nah, tak ha -ha. cukup data. Jadi dengan adanya program Didik TV ni, kami akan bantu anda dengan tips, panduan maupun teknik. Dan bukan bersama dengan kami berdua saja kita yeah. akan bersama dengan guru pakar dan subjek yang berkenaan, macam kita akan tukar-tukar yeah. guru, tukar-tukar mm -hmm. subjek juga jadi hari ini, sebenarnya Wani kita akan bersama dengan siapa? Macam hari ini, kita akan bersama dengan guru yang telah bersama dengan kita untuk episod sebelum ini, ha -ha. dan telah mengajar Kertas Bahasa Melayu 1 dan kali ini pula, kita akan bersama dengan guru yang sama, mm -hmm. iaitu guru cemerlang dari SMK Seri Mulia Kuala Lumpur, Wow. diberi nama Cikgu Linda Nur, yeah. dan pengalaman mengajar, dengar-dengar sebelum ini, katanya mm. dah dekat 20 tahun mengajar oh, which is, bagi Wani sendiri, itu merupakan um, dah ada pengalaman yang semestinya melengkapi lah untuk pelajar-pelajar ya, mendapat. Kau yang cemerlang dalam bahasa Melayu. Betul. Jadi sebenarnya kita akan bersama dengan Cik Gulinda no tak lama lagi. Tapi sebelum tu nak tanya juga pelajar-pelajar semua. Korang dah bersedia ke belum sebenarnya nak menduduki peperiksaan SPM ni? Betul. Ha, mungkin ada yang dah bersedia. Mungkin ada juga yang belum. Betul. Jadi tanpa membuang masa, mari kita bersama dengan... Cik Gulinda no. Yeah. Assalamualaikum Cik Gul. Waalaikumsalam. Sehat Cik Gul ya? Alhamdulillah. <laughs> Wani dengan Afiq? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini, okay. sebenarnya kami pun dah tak sabar sebenarnya mulakan Betul. hari ini kita subjek bahasa Melayu kertas 2. Kertas 2. Ha, Okey. Tapi cikgu nak tanyalah sebenarnya antara bahasa Melayu kertas 1 dengan kertas 2 hmm. yang mana lagi mencabar? Hmm. Yang mana lagi mencabar? Kertas 2 sebenarnya. Ha. Untuk pelajar kertas 2. Kerana Kenapa? Okay. Kertas 2 kena banyak membaca. Betul, ah. itu saya setuju. Okay. Baca dalam Wan ni suka kereta satu lagi lah. Ah. Untuk ini mungkin Afiq suka lah sebab dia suka cerita-cerita macam ni. Saya pula. Yeah. tapi tapi saya tahun yang berbeza lah. Jadi yeah. uh, mungkin benda uh, orang kata isi yang memba uh, saya membaca lain. Yeah. Hmm, betul ya, yeah. gue. Betul. Novel. Oh. Ah, tapi mm. benda sama novel tetap 350 dan ke atas mm -hmm. surat. Yeah. Yeah. Cerpennya kena juga belajar. Gurindam, <laughs> Pantun, sajak, semua mm -hmm. kena belajar. Okay. Ah. Dia. Jadi lah dia. Jadi sekarang Tanpa pembuang masa sebab mungkin pelajar di rumah pun dah sediakan semua alatan nota. tulis nota ha -ha. ke digital alatan digital be ready so cikgu pun dah sedia boleh dipersilakan cikgu silakan jom Okey, sebelum Cik Gulinda memulakan, bagilah Cik Gulinda nyanyi sikit. Eh, boleh aku. Tak ada masalah. Oh, Okey, permulaan ya. H -h -h. Assalamualaikum. Eh. Salam sejahtera mm. Mm. kepada anda semua. Moga bahagia yeah. Ini belajar dengan Cikgu Linda. Semoga semua dapat manfaatnya. Ye. Yeah. Itulah wow. tujuannya. Hibur sekejap. Dapat manfaat dia. Insya-Allah. Memang dapat semangat dia. Jom. Boleh, boleh, boleh. Saya tak sabar. kertas 2, 110. Mhm. <coughs> Kena baca novel. <coughs> Kena baca cerpen, Betul. drama, yeah. prosa tradisional Al-Kisah Syahibul ...hikayat. Mm -hmm. Jangan risau. Cikgu Linda ada jalan penyelesaian. Ah, dia. Itu dia yeah. kita nak dengar, cikgu. <laughs> Mari kita pergi kepada... ...inilah dia, kertas mm -hmm. dua. Soalan satu, dia empat soalan je, Empat mm. soalan. Soalan satu, rumusan 30 markah. Mm -hmm. Kemudian soalan dua, ada pemahaman petikan umum. Mm -hmm. Aa, kemudian petikan komsas... 35 markah dan yang ketiga ialah kemahiran uh, pengetahuan kemahiran bahasa 30 mm -hmm. markah dan novel 15 markah seterusnya membawa 110 markah namun perkongsian cikgu Linda ialah cikgu mm -hmm. Linda akan uh, tumpukan kepada soalan mm -hmm. yang boleh membawa banyak markah okay. menguasai satu teknik tapi boleh dapat banyak markah oh. ha, jadi jom kita pergi kepada slide seterusnya oh. ini ialah teka teki teka teku dia ular mati kena letak oh, oh, uh, bukan dalam mangkuk eh cikgu eh, oh. dalam mangkuk tu, uh, bahaya, tu bahaya bahaya <laughs> jadi nak tanya Wani dengan yeah. Afiq kan gambar ni arang uh -huh. uh, abu Okey, hmm. agak-agak apa peribahasa berkaitan dengan arang dengan abu? Yang ini asyik power. Eh, terus tembak kita. <laughs> ha, hmm, aa, berkaitan aa, arang dengan abu. Menconteng arang di muka? Ah, ha, boleh juga. Boleh juga. Betul. Ha, ha. Wani, bagilah satu. Ini Wani apa? Dia Wani? Wani. Berkaitan dengan tangan, genggam Buang ingat tapi nak cakap tu dia okay. dah apa tak oh. apa cikgu Linda ada jalan penyelesaiannya. iaitu asal usul <tuk> peribahasa genggam bara api api biar sampai jadi, jadi arang, arang. jangan silap Bu, jangan sampai jadi abu salah tau mm -hmm. jangan sampai jadi arang peribahasa mm -hmm. ini sangat penting kenapa dalam kertas dua ada ditanya peribahasa mm -hmm. dan yeah. dalam kertas satu kena masuk peribahasa betul tak betul ha, sebagai ungkapan menarik jadi inilah dia bermaksud api sifatnya sangat panas dan mm -hmm. mudah membakar kayu-kayu yang sudah kering. Kayu yang terbakar oleh api akhirnya akan menjadi arang. Mm -hmm. Okey, jadi situasi ini nak menggambarkan asal usul sesuatu peribahasa ini mm -hmm. lahir berdasarkan pemerhatian orang tua pada zaman dahulu. Ya mm -hmm. situasinya jika seseorang ini menggenggam bara api, mm -hmm. amalah menyakitkan. Betul. Sekaranglah kita semua sakit. Yeah, sakit betul. sebab apa? Kita nak belajar, nak dapatkan uh, apa apa tu lain internet betul. susah, tapi kita jalan penyelesaiannya ada Info TV didik. Ya, yeah, ah, betul. betul. Tadi, tapi masing-masing semua menontonlah jadi sini. Jadi, akhirnya bara api ini menjadi arang sebab dia tidak menyakitkan. Hmm. Dan rasionalnya, menggenggam bara api sangat Menyakitkan, menyakitkan. Mm. Maksudnya kalau nak expect ni sangat menyakitkan lah Nak yeah. kena belajar bersungguh-sungguh Nak buat nota Nak kena dengar cik, mm. uh, cikgu BM Cikgu sejarah Cikgu matematik Macam-macam cikgu ah, Dan tetapi Kalau kita berusaha bersungguh-sungguh Dan kita akan berjaya akhirnya yeah. okay, Jom kita pergi kepada cerita lain lah uh, Ini soalan kebat uh -huh. Soalan kemahiran berfikir aras tinggi Iaitu jawapan yang pelajar kena fikirkan sendiri mm -mm. Uh, mm. Mak Maksudnya jawapan Lu fikirlah sendiri Ha. Itulah, kan? Tapi yeah. soalan keban ini kita tengok saya bagi contoh dalam SPM lah anim ha, macam ni lah. Mm. Okay, Abik ha, okay. sila baca dulu. Baik soalan ha. keban saja. Eh, mm -hmm. uh, pada rangkap pertama penyajak mengabarkan bahawa dia perlu membuat perancangan untuk mengubah kehidupannya mm. sebagai seorang murid berwawasan. Apakah perancangan-perancangan yang perlu anda lakukan untuk cermelang dalam pelajaran? Ha. Ha. Mm. Jadi kan agak-agak dia nak siapa kena buat? sebagai seorang murid berwawasan. Ya. Yeah. Yeah. Kalau sebagai seorang murid berwawasan di sini, kalau kita tengok di sini mm -hmm. iaitu anda. Yeah. Anda. Ya. iaitu anda tu sebagai murid berwawasan lah mm -hmm. Arahan soalan ialah perancangan. Mm -hmm. Okey. Jadi kat sini pelajar harus berfikir secara logik dan rasional. Mm -hmm. Jadi apa perancangan aku yang untuk cemerlang dengan pelajaran? Mm -hmm. Ah ha, ini contoh soalan SPM. Rasanya boleh jawab tak? Logiknya lah hmm. boleh jawab atau tidak. Boleh. Logiknya boleh sebab boleh, Kita sebenarnya. boleh melibatkan um, apa orang kata aktiviti harian kita. Macam yeah. mana Apakah nak persiapan menjari? kita untuk ah. menjawab peperiksaan tak lama lagi ini kan. Soalan hmm. kebat ini berkaitan dengan pelajar. Hmm. Jadi logiknya pelajar boleh jawab. Logiknya pelajar boleh jawab. Tapi kena ada teknik yang betul. Kalau yeah. tiada teknik yang betul dia akan jadi salah. Jadi mari cikgu Linda kongsi. Ha, dia macam hmm. okey. Jadi cuba tengok kat situ anda mesti saya mm -hmm. dan jawapannya di sini kalau uh, warna dengan Afiq tengok di sini kan yang berwarna biru tu kan kena salin mm -hmm. dan salin. bawa turun ke bawah. Okay. Uh, bermaksud di situ ayat kena lengkap mm -hmm. iaitu teknik copy paste. Oh. Copy paste bawa turun bawah. Selepas itu dia kata anda bila mm -hmm. anda Sa saya. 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 Ha, janganlah Wani akan buat ini, Wani bukan akan buat ini tak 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 sesuai tak sebab sesuai. anda. Saya, saya saya akan belajar bersungguh-sungguh. Itu logik. Sekarang hmm. pelajar yang sedang menonton memang sedang belajar bersungguh-sungguh. Kan? Hmm, betul. Okay, yeah. untuk mencapai cita-cita, uh, selain itu saya Ah uh -huh. tengok yang berwarna merah tu semua subjek uh, akan bertanya kepada guru jika saya tidak memahami sesuatu topik pembelajaran. Uh -huh. seterusnya samping itu saya uh, akan sentiasa menghormati guru saya agar ilmu saya peroleh mendapat keberkatan. Uh -huh. Jadi ini jawapan dia. okay? Dan apa yang berlaku di sini uh -huh. uh, kesilapan calon. Oh, dia kesilapan. lupa tak perkataan saya. Oh. Ha. Anda mm. kata kalau selain itu akan bertanya kepada guru, dia buang perkataan saya. Terlupa oh. nak tulis perkataan saya. Kosong markah. Maksudnya setiap Kosong. ayat yang baru kena ada yeah. saya. Ha. Baik, Ingat baik, tak a uh, Afiq dengan Wani belajar subjek dan predikat? Betul. Yeah. Mm. Asas ayat dalam bahasa Melayu mesti ada subjek, mesti ada predikat. Mm. Subjeknya ialah saya, saya. Predikatnya lah selepasnya itu. Mm -hmm. Jadi asas dalam bahasa Melayu ini pelajar mesti apa tu? Uh, mesti tahu yeah. sebab dari darjah satu, darjah satu mm. belajar. <laughs> dari darjah. Jadi pada darjah <laughs> satu bahasa Melayu That's sampai yeah. umur tujuh belas tahun mm. mesti tahu subjek dan predikat. Yeah. Uh, kita okay, jadi ini kesilapan-kesilapan uh, pelajar. Mm. Mereka tahu jawapan tetapi tiada subjek, mm. okay, yeah, Ha, uh, Jadi right. seterusnya kalau kita tengok di sini. Ha, cuba tengok. Hmm. Ada warna biru. Warna betul? biru ini ialah hmm. ini uh, jawapan yang sama eh, jawapan yang sama. Hmm. Warna biru ini ialah hura hurayan. Hurayan. Maksudnya saya akan belajar betul sungguh Ini macam budak tingkatan satunya punya jawapan. Dah habis. Angkat hmm. situ je. Masih tak lengkap. <laughs> Kamu tingkatan lima. Hmm. Ya. Yeah. Umur 17. Eh silap, bukan 17, 18. Ah. Ya, yeah, 18 tahun ah. ni. Sejarah yeah. tercipta iaitu pelajar yang berumur 18, 18 tahun. tahun mengambil SPM. Sejarah yeah. beramai Ramai. <laughs> Berjemaah ambil SPM berumur 18 tahun yeah. yeah. Ini satu sejarah akan tercipta. Bagus. okay? <laughs> jadi akan diingati sampai bila-bila ah, ah, <laughs> sampai bila-bila. Ah jadi di situ kenalah huraikan sedikit mm. kebat aras tinggi kan yeah. uh, mm. untuk mencapai cita-cita supaya saya boleh memahami ah, boleh memahami lebih jelas topik yang sedang dibincangkan. Hmm. Huraikanlah sikit agar ilmu eh, yang saya boleh dapat keberkatan hmm. macam tu. Jadi kena huraikan. Jadi, cikgu kadang ada cikgu. Macam mana nak huraikan ni cikgu kan? Hmm. Tak apa cikgu Lina ada jalan penyelesaian. Ada lagi. Ada lagi. Ah. Cikgu saya ada soalan. Ya kalau macam huraian kita boleh cikgu sarankan berapa banyak huraian untuk dapatkan markah yang hmm. orang kata markah yang baiklah. Okey berapa banyak huraian? Satu ayat satu huraian. Cukup. Oh tak perlu nak hurai lagi tak perlu tak perlu hmm. tambah Cukup. dengan huraian kedua ah, tak perlu oh hmm. kalau pendek huraian tu pun tak apa tak asalkan apa. ada ya oh okey ha hmm. jadi begitu berfikir. berfikir macam mana nak huraikan cikgu Linda ada jalan penyelesaiannya hmm. menggunakan yeah. teknik Hmm. Hmm. Budak es ha, Selalu hmm. budak flan <laughs> Budak Bangkit <laughs> ya. Bangkit ke bangun? Lupa dah Encik Gulinda ni Ada lagu apa tu? Bangkit itu? Bangkit kan? Eh? Ha, bangkit Buddha pun as. ada <laughs> Bangkit ni tak ada Encik Gulinda ah, ah, Budak es Hurai Macam tu Hurai kan? Uh hurai kan? Cambung ayat tu dengan perkataan Bagi Untuk Demi, demi. Dengan Agar Kerana Supaya Ataupun seperti hmm. Hmm. Dalam satu ayat Tak perlu macam Wani kata Nak letak lagi hurai kan? tak perlu dah. Ha maksudnya tambah si Sikit saja lagi jangan mm -hmm. ayat tu terlalu pendek sebab dia sesuai dengan pelajar CJ pelajaran Malaysia. ya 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 dengan menggunakan ha. teknik, teknik budak S budak S, eh? mm. budak S. Ha. kalau lupa budak flat, eh budak S budak S ha. bukan budak F budak ha. S ah ha. okay. budak S ah ha. hurai hurai ha. gitu okey jadi kat situ sebenarnya kan wani mm -hmm. ha tengok yang cikgu Linda bagi tahu dia soalan kebat ni dia hadir pada soalan rumusan tiga roman mm -hmm. empat markah Mm -hmm. Soalan cerpen atau drama Tiga markah. Cerpen atau drama dia akan keluar salah satu. Mm -hmm. uh, prosa tradisional Tiga markah, mm -hmm. puisi tradisional iaitu gurindam, seloka, sajak Tiga markah. Bermaksud kalau pelajar tahu menjawab soalan kebat ini mm -hmm. dengan mesti ada subjek, ada buda es 13 markah percuma saja dapat. Ya, yeah. percuma. Mm -mm. Percuma. Sebab apa? Mereka harus menguasai teknik ini. Mm -hmm. Hai, diberi apa saja soalan boleh jawablah. Yeah. Besok SPM pun boleh lah Betul ha, Sebegitulah Okey Namun Kita kena ada satu langkah demi langkah mm -hmm. Maka Cik Gulinda memperkenalkan teknik Basuh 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 Betul kena dengan situasi kita yes, sekarang Kita kena yeah. selalu basuh Biasu tangan Menjaga <laughs> kebersihan Okey yeah. Basuh Tapi ini basuh macam mana Ini ialah akronim Okey Baca soalan Tadi kita dah baca Betul mm -hmm. Kemudian analisis Analisis cari kata kunci mm -hmm. Okey Kemudian subjek Tentukan subjek Dan huraian Buda S mm -hmm. Ah. Ha. Okey tak apa Cikgu Linda. Apa tu? Ah detailkan lagi. Baca dan fahami soalan yang diberikan. Mm -hmm. Kena baca. Lepas tu kita kena Analisis soalan dengan teliti. Mm -hmm. Apa maksud analisis di sini? Cari kata kunci. Ini mm -hmm. contoh-contoh kata kunci. Perancangan tadi kan perancangan yeah. kan? Yeah. Ah, persediaan, masalah, langkah, cara, kesan, implikasi, punca, faktor, tanggungjawab, peranan, kepentingan, manfaat banyak. Mm -hmm. Jadi carilah. Oh, dia ken apa kena soalan? Yeah. Apa kata kunci kena soalan? Dan yeah. seterusnya tentukan. Oh, dia nak subjek. Mm -hmm. Jadi contoh eh Siti pusing balik sekejap ya. Okey okey okey. Faham? Faham? faham. Demi ah, Kita ambil lah anda kata dia nak langkah. Mm -hmm. Oh, arahan soalan nak langkah. Bermaksud mm -hmm. Afiq dengan Wani mm -hmm. kena baca soalan tu, kena masuk dalam soalan itu. Yeah. Kena menghayati oh dia nak langkah. Tanya diri, nak langkah banyak pihak ke satu pihak? Mm -hmm. Ah jadi eh banyak pihak ke satu pihak? Bermaksud apabila uh, berfikir banyak mm -hmm. langkah banyak pihak atau satu pihak, kita sedang menentukan subjek. Hmm. Yeah. Ah, jadi subjek itu yang sebenarnya Cikgu Lina dah bagi. Yakni mm -hmm. menggunakan teknik pelbagai dimensi. Yeah. Kita satu kita dah belajar? Ya. Da. Yeah. Ah, Cikgu Lina dah bagi satu akronim lagi. Mm -hmm. Teknik D, K, M, S, N. Oh. D di, di, diri, ke keluarga, M ma. ma, masyarakat, S se, sekolah, N negara, M M media massa. Oh, okay. di kininya diilhamkan oleh guru saya juga mm -hmm. cikgu Khairuddin Aib ah memang bagus cikgu ni jadi saya gunakan supaya ilmu tu kita sebar luas kan ya okay. yeah. yeah, kembali lagi kita dalam didik TV. TV jadi kita nak sambung lagi bersama dengan cikgu Linda No. ya yeah, betul okey tadi kita berhenti di mana tadi cikgu kita di boleh diri dikemasin. Wan ingat. Okey, Wan oh. ingat. Dikemasin. Kalau nak lagi ingat? Ikan masin. Hmm, sedapnya. Oh, hmm. hmm. Sedapnya, Okay, so, so. kalau nak lagi nak ingat. Jadi di ialah diri. Diri. Okey. Mm -hmm. Ke keluarga. Keluarga. Ma masyarakat besar lagi. Mm -hmm. Se sekolah oh. besar lagi, negara lagi besar dan yang paling besar ialah media masa. Mm -hmm. Oh, jadi inilah contoh-contoh dia subjek Maksudnya langkah. Anda mm -mm. kata dia tanya apa? Langkah-langkah untuk meningkatkan semangat patriotik. Mm -hmm. Kata kunci arah soalan ialah lang langkah-langkah. Lang Okey, langkah-langkah untuk meningkatkan semangat patriotik. Mm -hmm. Nak langkah banyak pihak ke satu pihak? Mm, Lebih, baik, pihak, pihak. Lah. Mm -hmm. Lebih baik banyak pihak lah. Lebih baik banyak pihak lah. Lebih baik banyak pihak. Itulah gunanya jadi kemasin. Ia. Yeah. Ah. Langkah saya. Mm -hmm. Saya kena buat apa? Langkah ibu bapa, ibu mm. bapa kena buat apa? Langkah masyarakat kena buat apa? Sekolah kena buat apa? Kerajaan mm. kena buat apa? Televisyen, kena buat apa macam tu di sini kan televisyen kan media yeah. masa. Yeah. Uh -huh. yeah. tak semestinya tulis media masa, kerajaan boleh kita kata kementerian pendidikan Malaysia betul uh, sekolah kita boleh kata pentadbir ataupun guru mata pelajaran mm -hmm. uh, Jadi tu, kalau saya ya eh, saya buat apa eh belajar mata pelajaran sejarah secara bersungguh-sungguh mm ha -hmm. uh, macam yeah. tu bermaksud subjek tu ada dalam uh, ingatan kita mm -hmm. uh, langkah banyak pihak macam tadi perancangan anda mm -hmm. bila perancangan anda subjek dia satu pihak saya Saya. saya. Mm -hmm. macam tu sebenarnya bila nampak dikemasin ni cikgu mm -hmm. dia lebih orang kata memudahkan kita sebagai pelajar untuk kembangkan lagi idea kita betul eh? betul oh. hmm. cepat dapat idea oh. itu tak adalah macam fikir sana fikir sini hmm. pandang sana pandang <laughs> sini tak ada oh, okey dikemasin Nak terus jawab <laughs> macam oh. tu okey jadi pelajar-pelajar di luar sana jangan risau dengan menonton televisyen saja anda boleh dapat ilmu yang sangat bermanfaat Benar. ya betul okay? mm -hmm. baik kita pergi kepada seterusnya Ya, berfikir baik. cara dan di, pelbagai dimensi lah ya ha, seperti yang cikgu Linda sebut tadi dan huraikan ha, ulang balik yang tadilah menggunakan teknik Buddha buda s. s hurai ha, ha buda s hurai ha, macam tu <laughs> kan? ha okey baik dan cikgu Linda bagi satu lagi soalan ha, hmm. pada pendapat anda lah baca cikgu Linda aje bercakap okey boleh baca hmm. Pada pendapat anda, apakah langkah-langkah yang perlu dilaksanakan untuk memupuk minat generasi hari ini terhadap hasil karya sastra? Hmm. Kata kunci arahan soalan, analisis. Hmm. Apakah arahan soalan? Kata kunci. Langkah-langkah. Ya. Mm -hmm. Kemudian, tanya diri kamu. Mm -hmm. Nak langkah banyak pihak ke satu pihak? Mm hmm. hmm. Dia kata kat sini memupuk minat hmm. generasi hari ini. Hmm. Generasi hari ini terhadap hasil hmm. karya sastra. Hmm. Langkah Kemudian, banyak pihak ataupun satu pihak berdasarkan ayat ini. Kalau kita lihat... Tak apa. Salah. Tak ada masalah. Kita belajar daripada kesilapan. Baik. Wani cuba. Ha, wani cuba. Wani rasa tengok dari soalan ini, kita boleh um, ikut pelbagai pihak. Pelbagai pihak. Ha, Inilah kata. gunanya dikemasin. Betul. Mm -hmm. ha, dikemasin. Ha. Hmm, sedapnya. Hmm, sedapnya. Lepas <laughs> ha. kita makan ikan masin. Boleh ya? <laughs> <Nasi saya> makan <laughs> dengan nasi panas. Masya Allah. Oh. Oh, okay. mm. Jadi langkah banyak pihak. Tapi Jadi, cikgu, mm. kalau macam kita tengok, kat situ dia empat markah. Ya. Yeah? Uh, yeah. Empat markah tu memang cukup lah untuk kita dapat empat markah. Kalau kita uh, cukup gunakan dikemasin itu diri, Boleh. masyarakat Aha, ingat ya, empat markah sebenarnya je nak tiga jawapan hmm. satu markah bahasa Ah, oh. Jadi tiga jawapan mm -hmm. Nak ambil tiga dimensi sahajalah mm -hmm. Kalau saya Eh tak ada, tak ada idea lah saya yeah. Pergi kepada ibu bapa yeah. Eh ibu bapa macam tak ada idea Pergi kepada masyarakat mm -hmm. oh, oh masyarakat ada idea Oh kerajaan boleh uh -huh. ah, Media masa lagi lah boleh yeah. dapat tiga Dapat tiga cukup dah? Dah cukup oh. ah, Tapi kalau yeah. ada masa lebih mm -hmm. Tambahlah lagi satu uh -huh. ah, Buat tiga dahulu Baik ha. Ha. Tapi eh, rasa macam nak letak empat lah Takut satu ni salah lah Letak mm. empat Biar terlebih Jangan terkurang, terkurang Betul Jadi lah. Yang pelajar pun persoalan. kena peka jugalah dengan markah yeah, kan sebab kadang yeah. mungkin kekurangan jawapan ikut ke mm -hmm. markah kemudian mm, betul. terlebih terlebih tak apalah terlebih tak hmm. jangan kurang baik ha. sebab kalau terlebih cikgu walaupun um, salah Cikgu akan tetap tanda yang Tiga yang betul di atas Bukan? Betul, betul. Dia hmm. macam ni ha, Contohlah empat Bagi hmm. empat hmm. Jawapan pertama betul Jawapan hmm. kedua salah lah pula hmm. Hmm. Jawapan ketiga betul Jawapan keempat salah ah, betul -betul Masih betul -betul. lagi markah penuh oh. hmm. Yang penting cukup hmm. tiga jawapan yeah. Itulah ha. penyelamat dia sebenarnya penyelamat. Jadi, jadi kita tahulah sebenarnya yeah. ha. Kita oh. tahu biar lebih Jangan kurang, kurang. <laughs> Okey baik Kita pergi kepada seterusnya Ini jawapan dia hmm. ha, Cikgu Linda bagikan banyak pihak tadi kan yeah. ha, Kena ayat yang kak okey mm -hmm. dan SPM janganlah jarak jarak macam ni Ini cikgu Lina sengaja jarakkan mm -hmm. supaya nampak okey mm -hmm, ah, jadi kat situ tak perlu kita baca kita tengok yang berwarna-warni ni sahaja mm -hmm. yang berwarna merah apa dia fik? ibu bapa okey ha. kemudian televisyen mm. kemudian kerajaan pelbagai dimensi yeah. yeah. subjek okey yang berwarna ungu apa dia warna ni uh, huraian ini? ke a ha. uh, Ya, huraian. Ha, huraian. <laughs> dengan menggunakan, cuba tengok. Agar, agar, agar. Eh, teknik muda Es tadi banyak pilihan. Yeah. Tapi nak letak agar semua pun tak ada masalah. Sebab bersesuaian hmm. dengan ayat yang kita gunakan. Yeah. Lah. Hmm. Betul. Ha, jadi, kena lah huraikan sebegini. Janganlah televisyen dan dalam menyediakan dokumentari tentang karya sastra. Hmm. Yeah. Apa bendanya? Agar, begitu caranya. Hmm. Barulah dinamakan jawapan kebal. Yeah. Ya. Ha, cuba tengok betul-betul. Okay. Ini pasti dapat empat markah dan hmm. saya perasan setiap ini perlu diletakkan juga generasi hari ini. Ya, betul. Kalau tak letak salah ya cikgu. Ah, tak semestinya sebab hmm. kat situ generasi hari ini ialah kehendak soalan. Hmm. Kita ambil baliklah. Itu dinamakan teknik copy paste. Hmm. Ha, ah langkah-langkah yang perlu dilaksanakan hmm. untuk mempunyai generasi hari ini kita dalam sastra hmm. ialah terus masuk tu. Oh. Ingat ya, kalau pelajar tidak menyalin eh. balik arahan soalan itu, dia tiba-tiba je, tiba-tiba hmm. je letak ibu bapa membelikan ni ni ni. Lepas ha. tu dia buat dash television ni ni ni. Yeah. Dash dia buat like bulat ikut ikut dia. Ya, ha. Uh -huh tolak markah. Ah, ah anda akan lah. dapat markah tapi tak cukup tak lah, tak penuh. dapat markah penuh. Betul. Ingat, kita belajar bahasa Melayu, ayat ya. kena lengkap. Betul. betul. Ha, betul. ya, ayat kena lengkap, ya. Baik. Bagus soalan. Apa lah <laughs> anak murid cikgu Linda hari ini. Ha, anak yang di luar sana pun sebagus anak-anak murid cikgu Linda. insya, eh, insya Kita tanya berpihakkan pelajar-pelajar yang di ya, rumah. Betul. Bagus. Ha, okey. Eh tambah nanti insyaAllah yang berada di luar sana. Okey, baik kita pergi ha ni teka teki teka teko ha ulama dalam mangkuk eh dalam mangkuk kena ketuk ha ini apa peribahasa yang berkaitan ni Sayalah, saya cubalah ah, lah saya cuba lah. ni senang je. Tupai tergulik. Pandai-pandai tupai melompat. Akhirnya jatuh jua ke tanah. Eh, akhirnya jatuh ke tanah jua. ha, yeah, ah, itu dia. Betul. Dan inilah dia definisi dia tupai ni suka melompat-lompat. Ha. Betul situasinya dia melompat satu ke dahan sangat pantas. Mm. Namun ada kalanya dia akan jatuh. jatuh. Betul. betul. Hmm, kalau hukum sains ni hukum graviti lah. Ha, yeah. ah, okay. Jadi betul. kalau budak sains dia seronok lah macam ni. <laughs> okay, rasionalnya dikirakan sepandai-pandai seseorang melakukan pekerjaan pasti membuat kesilapan. Ingat sepandai pandai tupai melompat ini dia menjurus kepada perbuatan yang uh, tak baik. Mm -hmm. uh, dia bukan perbuatan yang baik. Mm -hmm. Kenapa? Sebab dia punya uh, ni cerita dia tupai ni sekarang lah di kampung-kampung. Yeah. Dia suka mengunggis uh, buah rambutan, yeah. buah durian. Jadi tupai ini pada masyarakat Melayu watak jahat. Yeah. Hmm. bila watak jahat bermaksud kita boleh kaitkan peribahasa ini dengan pencuri, hmm. perompak. Ah macam ha, pencuri itu akhirnya ditangkap kerana sepandai-pandai tupai Tupan melompat lompat. akhirnya jatuh ke tanah jual Betul. Ha jadi indahnya pantun Melayu. Ha, ini ialah kajian Cikgu Linda yang sebenarnya. Hmm. Saja diselitkan hmm. ha, sebagai kita punya apa tu macam iklan lah kan. Hmm. Tadi belajar kebat macam mana hmm. semua ha. Tapi okay. sangat membantu Cikgu sebab yeah. sekarang ini ramai pelajar yang kurang kurang orang kata pengetahuan dalam dalam peribahasa. Betul. Jadi benda mm -hmm. tu sebenarnya bagi Wan Sri sangat penting sebab mm -hmm. Wan percaya peribahasa ini memberi markah yang lebih Betul. dalam peperiksaan bahasa layu. Ya, tapi sebenarnya indah tau kalau kita mm -hmm. dapat menguasai Betul. penuh. Mm -hmm. Betul. Tapi kita harus puji penyanyi sekarang kan, penulis mm -hmm. lirik yang yeah, menulis yeah. lagu memasukkan peribahasa. Betul. Ha. Yeah, Nak senang. dilenturnya buluh. Sambung? Bukan dari rebungnya. Yeah, lagu yeah. Datuk Siti <laughs> Nurhaliza. Betul. Yeah, yeah. Jadi apabila pelajar menyanyi anak-anak yeah. uh, generasi hari ini menyanyi dia tahu Oh okey hmm. ah macam lagu zizi kirana ah, ah sakit hati semua, semua nak luah ah. deh, deh. Banyak, banyak sudu, sudu sampai tak cukup, cukup kuah, ha. ah. hati hitam boleh tutup, tutup dengan jubah. Ah. Kecam <laughs> orang lain sendiri tak, <laughs> tak nak ubah. Ah, Itu tentu. ada peribahasa. Mm -hmm. Sakit hati ialah simpulan bahasa. Yeah. Ha. Kemudian hati hitam pe, uh, simpulan bahasa. Mm -hmm. Banyak sudu uh, banyak sudu eh banyak sudu uh, sampai, sampai tak cukup, cukup kuah. kuah ialah peribahasa melebih-lebihkan melebih sesuatu perkara. Yeah. Ha. Jadi lagu-lagu ni pun boleh membantu pelajar untuk menjawab Soalan SPM mm -hmm. yang sebenarnya. Maksudnya right? lepas hmm. ni Pelajar-pelajar uh, semua Kena buat lagu sendirilah ha, so, ha, so lepas ni mas kalau nak tulis lirik Kena letak Simpulan bahasa Ataupun peribahasa yeah. lah. Boleh betul. kita buat <laughs> <ni>. Sayang Memang <laughs> ha, kan dia, ya, betul betul. sangat bagus Okey hmm. baik Kita pergi oh, Ini apa Ah, ha, wani cuba. Alamak. tapi saya rasa ramai yang tak tahu sebab yeah. saya mula-mula dulu pun saya pun tak tahu tau. Yeah. Apa kaitan ni? Tak apa, saya terus bagi je lah Nanti hmm. kan pelajar lain yang semua nak tahu lagi kan. Inilah oh. dia. Hanya jauh hari mengenal manikam. manikam. Saya dulu pun tak tahu juga. Ah, hmm. yeah. oh, begitu. Jadi ahli ataupun penjual batu permata. Oh. Ah, manikam ialah batu permata atau intan. Mm Sehingga kan manikam ni nama orang India. Hmm. Ah, jauh hari nama orang Melayu macam yeah. itulah lebih kurang. Uh -huh. Ah, jadi rupanya mereka ni pakar dalam satu bidang saja dapat mengenal Lebih dekat dengan bidang yang dikajinya mm -hmm. Macam kalau tanya Cikgu Linda Tahu lah Bidang bahasa Melayu lah, yeah, lah. Yeah, ha, yeah. Kalau bidang lakonan Bidang nyanyian Kita serahkan kepada orang yang pakar lah mm -hmm. ha, Begitulah kan <laughs> yeah. ha, Jadi rasionalnya Orang yang mahir saja Akan mengenal Betapa tinggi nilai manikam itu mm -hmm. Maka bersesuailah Masuk peribadi ini Hanya orang yang bijak saja Yang mengatakan Tentang keelokan sesuatu ilmu itu yeah. ha, Begitu ya mm -hmm. ha, Jadi kat situ ha, Kita tengok ha, Tadi itu macam Relax, relax. Yeah. Kita pergi pada soalan kebat balik mm. Ha supaya lebih main. betul lebih mahir okey uh, siapa nak baca saya ah okay. rumusan isu alam sekitar usaha-usaha mm -hmm. memupuk semangat cinta akan alam sekitar perlu bermula pada peringkat sekolah pada pendapat anda mm -hmm. apakah usaha-usaha yang diperlukan di, yang perlu dilakukan untuk memupuk semangat tersebut okey Wani lah kita tanya. Wani, yeah. rasanya apakah, uh, tadi dah baca, analisis, Aha. cari kata kunci arahan soalan. Apa kata kunci arahan soalan di sini? Kata kunci usaha. Okey, baik. Mm -hmm. Usaha, tanya diri sendiri. Nak usaha banyak pihak ke satu pihak berdasarkan arahan soalan ini? Berdasarkan soalan, diminta pada pendapat anda, iaitu okay. saya. Okey, saya. Tapi ni kena ingat tau, mm -hmm. memang soalan kebat memang ada pada pada pendapat anda mm -hmm. tapi ini wani boleh abaikan kita yeah. kena baca selepas ini oh tapi baca ustaz dah baca memang ada pelajaran okey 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 boleh ini adalah satu keyword yang penting juga ni eh alam sekitar. Sebab ah, alam sekitar alam kita ni oh, melibatkan ramai orang juga. Mm -hmm, ah, jadi boleh juga kalau kita gunakan dikemasin tadi tu sebab okay. alam mm. alam sekitar ni bukan diri je yang. Ya. Yeah. Guna kan? Ah, yeah. Okey, jadi usaha banyak pihaklah ni. Bet ya, yeah, betul. Betul. Walaupun hmm. dia uh, pendapat anda, hmm. tapi dia tanyakan pendapat kita. Ah, yeah, uh -huh, tapi kita. nak usaha banyak pihak ke satu pihak? Pelbagai pihak. Banyak Pelbagai pihak. pihak. Betul ya? ya? Kunci jawapan anda? Kunci, kunci jawapan anda. Kita tengok betul-betul. Okey, busa, betul. -betul. betul. Okay. Usaha. betul. Mm -hmm. Tapi harus ingat. Usaha ya? Yeah. Sekolah. Oh. Kenapa kita tak nampak itu tadi? Oh. Stimulus, oh. Sebelum, oh. stimulus sebelum, sekolah. Stimulus sebelum ayat sebelum sangat mempengaruhi arahan soalan. Oh. Ada soalan SPM akan keluar sebegini. Yeah. Jadi hati-hati dengan ayat sebelum. Oh ha, tadi saya pancing kamu oh dah faham ya pada peringkat sekolah. Ha, lah. itu tadi saya dah, saya dah pandang dah ayat ha. sebelum ha. itu. Oh, jadi dia, dia nak sekolah je. Hmm. Hmm. Jadi hati-hati. Jadi itu sebab kena analisis. Hmm. ha, bila tengok, oh, rupanya kat sini sekolah. Anda katalah ada perkataan kat sini, ibu bapa kan? Ha. Maksudnya nak ibu bapa ibu lah. Ibu bapa sahaja. Yeah. Ha. Betul. Ah. Ha. Hmm. Okay. Maksudnya ini pun kita dah salah. Hmm. Apatah lagi pelajar-pelajar yang hmm. um, bila tengah S buat sering latihan. Sering melakukan kesilapan lazim. Yeah. Lah, betul. Kan? Hmm. Hmm. Tapi saya suka, uh, ha, dengan Afiq, salah. Hmm. supaya faham. Oh, dia dia punya yeah. ekspresi oh, itu itulah satu kejayaan <laughs> di, kepada seorang guru. Dan saya mengharapkan anak-anak <laughs> di luasan oh begitu rupanya. Yeah. Yeah. Sama seperti kami ha, <laughs> kan? Ha, ada kala soalannya begini. Jadi hati-hati, ayat sebelum, hmm. stimulus sebelum sangat mempengaruhi arahan soalan yeah. ha, itu cerita dia ya. Okey baik kita pergi kepada berfikirlah secara pelbagai dimensi tadi tapi mm -hmm. pelbagai dimensi sekolah. Bila sekolah mm -hmm. tak semestinya sekolah. Mungkin kita kata pengetua. Yeah. Guru mata pelajaran, guru kaunselor, uh, mm -hmm. guru disiplin ataupun cikgu-cikgu saya tak naklah buat ni ni. Saya nak buat sekolah je sekolah, sekolah, mm -hmm. sekolah. Boleh. Oh, yeah. ya. Tak ada masalah. Okey. Okay. Hmm, ha, ni pun ada lagi nak tanya? Tidak. Ha, cuma Wani rasa macam walaupun ini Um, kita nak belajar pasal kebat hmm. Tapi Wani rasa banyak sangat input yang Wani belajar hmm. Dan Wani sendiri pun macam Oh banyak sangat ni Apa kata kita berehat dulu ya cikgu <laughs> Boleh Kita bagi cikgu tarik nafas hmm. Kami pun tarik nafas Sebab kami, bukan saja pelajar yang belajar Kami pun belajar juga uh -huh. Kami harap uh. apa yang kami belajar lepas ni tak salah lagi Jadi hmm. jom kita berehat dulu Selepas ni kita berjumpa lagi semuanya dalam Didik, Didik, Didik TV, TV. Kembali lagi dalam GDA TV bersama saya Wani Kerry. Dan saya Afiq Shazwan. Ya, tadi kita dah habis Uh, belajar tentang kebat. Lepas tu kali ini kita nak masuk dalam topik teknik menjawab. Kali ini kita nak belajar soalan pemahaman komsa. Jadi cikgu, cikgu boleh mulakan. Jom. Mm -hmm. Okey, boleh teruskan lagi? Boleh. Sibat jom. Ayo. Ni. Ah, ya komsa. Kan? Jadi, mana, apa kata saya tanya soalan sebelum uh, kita Alamak, Tengok um. Afiq pun dah macam ni kan? Ya. <laughs> yeah. Banyak baca betul tak? Ya, yeah, ah, betul. Tapi tak apa. Cikgu Linda ada jalan penyelesaiannya. Okey. Okey, okay, mari kita pergi. Okey selalunya pemahaman komsas hmm. dia akan bagi petikan macam ni. Hmm. Ah ha, saya bukan suruh baca, tak payah baca, tak payah baca. Hmm. Okey, bila dia bagi petikan macam ni, petikan ini sama ada cerpen atau drama, salah hmm. satu akan keluar. Hmm. Yeah. Okey, apa yang penting ialah kamu kena tahu jalan cerita. Namun, kalau tak ingat jalan cerita pun boleh jawab. Hmm. Ah ha, okey. Jadi kat sini kita tengok di sini kan. Jangan baca dahulu. Hmm. Kita kena ada tekniknya. Jangan baca dahulu petikan ini, hmm. kita harus membaca soalan dahulu. Soalan oh. hmm. untuk supaya kita Memaksimumkan Masa kita yeah. aa, Ada pelajar di luar sana Saya yakin dan percaya Ada pelajar di luar sana Apabila dia menjawab Kertas dua kan Mungkin masa pertengahan tahun ke mm -hmm. aa, ada pertengahan tahun ke tidak Ambil kuang lah mm -hmm. Ada masa Percubaan hari itu Tak cukup masa Ataupun mm -hmm. masa cukup-cukup Jadi kita kena Harus memaksimumkan masa Jangan membazir Baca uh, Petikan Lepas baca soalan uh -huh. Oh, Apakah aktiviti modul PPSB Baca lagi sekali Dah yeah. yeah. membazir soalan Betul, betul. Membazir soalan Bazir masa masa, Maksim -masa. Maksim -masa kan ha, kan. Okey jadi maksud jangan baca uh, petikan baca soalan. Mm -hmm. Soalan mana harus baca? Soalan pertama iaitu satu roman dan tiga roman. itu mm -hmm. cikgu Linda buat warna biru ni. Yeah. Satu roman jawapan dalam petikan. Mm -hmm. Cari sajalah. Dua roman ialah cuba tengok. Huraikan satu persoalan terdapat dalam petikan, petikan. drama. Mm -hmm. Bermaksud kat sini ada dua. Letak dalam fikiran anak-anak murid di luar sana uh -huh. oh, dia nak aktiviti modul PPSB, Oh pertama bulatkan nanti ke dalam yeah. PowerPoint bulatkan ataupun highlight kan uh -huh. oh, yang kedua dia nak persoalan dalam petikan drama. Jadi hmm. cari dua benda. Hmm. Cari dua benda. Jadi kat situ kita menyelam sambil minum air. Ya. Yeah, ataupun betul. teknik apa dia? Serampang dua mata. Uh apa itu serampang dua mata? serampang dua mata Oi, eh saya tak tahu hmm. ni tak tahu saya tak, tak tahu. apa cik mm -hmm. Linda tunjuk inilah dia serampang dua mata sejenis tombak yang ada dua mata mm -hmm. ha bermaksud Iaitu definisinya serampang adalah jenis tombak yang mempunyai dua mata mm -hmm. ha, Digunakan untuk menangkap ikan mm -hmm. ha, Jadi jika ingin menangkap ikan dengan sekali tujuan yeah. Mungkin dapat dua ekor ikan kerana tombak mempunyai dua mata mm -hmm. Jadi sesuai lah rasionalnya melakukan dua aktiviti kerja dalam satu masa mm -hmm. Samalah macam tadi, baca sambil baca cari dua benda Hmm. Satu apa dia? iaitu di sini kita pusing balik. Satu iaitu sambil kita highlightkan ah, soalannya dua ni kena cari. Hmm. Hmm. Ah ha, jadi bila baca tu oh ah cari oh, modul aktiviti apa? aktiviti modul PPSB. Hmm. Oh dah jumpa. Hmm. Apa tu apa persoalan? Bila persoalan ini cari kata kunci Positif mm -hmm. Contoh kata kunci positif ni yeah. Berani mm. ke Pintar ke Bijak ke Kasih mm -hmm. sayang ke Yang positif-positif semua mm -hmm. Cari kata kunci ha, Jadi kat situ Kalau kita tengok Serampang dua mata ni kan ha, Ni mm -hmm. tadi dah belajar Ini dia jawapan dia Ambil baca-baca baca, oh ada perkataan pintar uh -huh. Boleh menjawab soalan tiga roman. Ha uh soalan, -huh. persoalan. persoalan. Uh -huh. Pastu yang berwarna biru inilah jawapan yang nombor satu roman. Uh -huh. Ha begitu. Jadi kita tak perlu baca tau. Kita tahu konsep. Sebab Cikgu Linda ingin menerangkan kepada anak murid di luar sana yeah. diberi apa saja soalan boleh jawab. Yeah. Itu yeah. cerita dia. Maksud dia faham konsep. Uh -huh. Faham konsep. Maksudnya ini drama. Kalau cerpen pun sama juga. Uh -huh. Ha sama juga dicari Ah ha, baca oh ini jawapan dalam petikan satu roman. Mm -hmm. Akan ha, oh ini pujang kata kunci berani untuk tiga roman mm -hmm. macam tu. Okey, jadi teknik menjawabnya dia ada teknik mm -hmm. iaitu jawapan dalam petikan tadi kan? Mm -hmm. Gunakan teknik salin dan tampal Lampal. ataupun copy paste. copy paste. Jadi nyatakan aktiviti modul PPSB yang berwarna hijau bawa turun bawah. Mm -hmm. Mesti ada. Kalau tak mulakan dengan berwarna hijau itu, tiba-tiba aje -tiba pelatih ambil ni. Heeh. Uh -huh. ha, tak ada, tak ada markah bahasa. Ada markah bahasa. Mm -hmm. Ha dia akan tolaklah markah yeah. macam tu. Tak dapatlah markah, markah, tak dapat oh. markah penuh kau. Ya. Rugi. Dapat satu rugi. markah. Rugi. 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 rugi rugi. Padahal kita kena salin balik yeah. je. Ha hmm. ini ini nampak muda, uh, nampak macam mudah, simple kan? Tapi hmm. itu yang berlaku di luar sana. Yeah. Yeah. Kalau pelajar tidak betul-betul Faham konsep bahasa Melayu ini, ayat kena lengkap. Yeah. Dia tidak sama dengan pendidikan Islam ke uh, dengan subjek lain yang kalau tak, ayat tak lengkap, ada poin dapat markah. Yeah, yeah. Bahasa Melayu tidak. Mm -hmm. ha, begitu cara dia. Jadi, anak-anak murid di luar sana kena ingat teknik salin dan tampal dan letak perkataan ialah mm -hmm. yang berwarna biru itu ialah yang ini jawapan ambil salin sampai nazam uh -huh. okey sampai nazam di situ kan iaitu pelatih akan diperkenalkan dengan puisi tradisional dan moden seperti syair er, pantun seloka gurindam dan nazam uh -huh. salin sampai situ Hmm. Sampai di sini. Ha. Hmm. Selain itu, copy paste. Ah ha, pergi balik. Ah ha, kat mana oh pusing balik ah ha, kejap ya. Ha. Hmm. Hmm. Ambil jawapan kedua. Pelatih letak, akan ah ha, pelatih akan dibahagikan hmm. dalam kumpulan dan setiap kumpulan akan membuat persembahan pentas selama 10 minit. Hmm. Okey, baik. Jadi kat situ, okay, baik ya. Hmm, kita tengok letak selain itu. Mesti hmm. letak penanda wacana. Yeah. Ha kenapa perlu letak penanda wacana selain itu? Agak-agaklah. Punto. Um, Untuk menambah isi Menambah isi nah, Menunjukkan mm -hmm. kita menambah isi yeah, yeah, yeah. Bagaimana cikgu Kalau kita tak letak selain itu Adakah ia dikira sebagai satu isi sahaja? Uh, uh, tidak uh -huh. dia masih lagi dikira isi yang lain Cuma kita bimbang uh -huh. Kalau kamu tak letak selain itu Dikira kamu menyalin bulat-bulat uh -huh. Walaupun kita kata salin dan tampal Dalam bahasa Melayu Ini sebenarnya berwarna biru ni Memang kita salin bulat-bulat yeah. Tetapi tidak dikira menyalin bulat-bulat Bila ada perkataan berwarna merah Eh berwarna merah Hijau Hijau eh, Berwarna hijau Maksudnya Ada saja perkataannya Berwarna hijau Dikira tidak menyalin bulat-bulat oh. Bila tak selain itu Dikira tidak menyalin bulat-bulat Faham ah. Faham ah. Fah Andai kata ah, Andai ya Andai ya andai. Ah, andai bintang ah, tu Itu dia Okey okay. Andai kata Kamu baca lah kan Baca-baca kan uh -huh. Eh aku rasa Sajak menjadi teras utama Dalam persembahan itu Aku rasa hmm. itu pun jawapan lah hmm. Tapi dia dua markah yeah. Tapi rasa macam Jumpa tiga jawapan mm Haa -hmm. ah, kan Eh nak masuk ke tidak Bila kamu ter agak-agak nak masuk atau tidak mm -hmm. masukkan kan oh, dia sama konsep dia. biar terlebih jangan terkurang ya yeah. okey baik macam tu jadi uh, ambillah sajak uh, menditer utama persembahan itu letaklah di samping itu yes. letak yang ini mm -hmm. Haa, mana tahu jawapan pertama betul jawapan kedua salah jawapan ketiga betul masih yeah. lagi dapat dua markah penuh Ya yeah, cikgu cikgu tu Haa. tak masuk sekolah dulu Haa. saya tak tahulah pula boleh tambah aje penanda wacana apa yang saya buat mm -hmm. saya tak saya ambil balik jawapan dia uh -huh. tapi saya pergi ubah dia punya um, uh, uh, struktur ayat struktur tu ubah. ayat kalau dia saya boleh tahu, ubah wani uh -huh. tak ada masalah tapi kita bimbang bila uh -huh. ubah ayat dah tak sama kosong markah oh. aku maksudnya jadi lain betul hmm. Hmm. itu sebab kita kata salin dan tampal ah, Haa. senang Haa. je ni kalau buat macam ni dah boleh hmm. dapat A eh, plus saya dulu cikgu kan, kan. Ha, tak apa <laughs> tak apa kan ha jadi yeah. kita doakan anak-anak di luar sana kawan-kawan kamu di luar sana yeah. dapat Ah dapat yes. ilmu ini. Okey mm -hmm. baik. Jadi ini teknik salin dan tampal serampang dua mata ni kat mana hadir ni? Kita tengok. Ni dia. Mm -hmm. Maksudnya teknik serampang dua mata, teknik salin dan tampal ini mm -hmm. ada, ada pada soalan rumusan dua roman mm -hmm. Tiga markah, cerpen atau drama Dua markah, prosa tradisional Tiga markah. lapan markah. Mm -hmm. Kalau tak ingat jalan cerita boleh jawab. Sebab apa? Dalam petikan Ya, dah ada dah dah diberi. Dah di ada. dah ada dalam petikan. Ya, hmm. 8 markah percuma sahaja. Baik. Hmm. Hmm. Okey, tapi dia akan menjadi persoalan. Cikgu, prosa tradisional ni yang al-qisah, Syahibul hikayat. Hmm. Masya-Allah. Oh, itu mencabar cikgu. Lagi baca lagi tak faham, betul tak? <laughs> lagi baca lagi tak faham. <laughs> betul. betul, itu normal. Saya pun <laughs> lagi baca lagi tak faham. Yeah. Hmm. Tapi tak apa, kita kena baca sehingga jumpa kata kunci. Meh, saya cikgu Linda pergi kepada untuk prosa tradisional ni. <laughs> dia tak susah. Dia sebenarnya nampak macam susah tapi dia tidak sukar. Mm -hmm. Okey, kalau kamu mengetahui uh, tekniknya, okey kita tengok ya. Uh, mana tadi sekejap saya punya ni. Hmm. Okey, sekejap ya. Prosa tradisional. Prosa tradisional. Eh. Eh. Prosa tradisional saya pergi kepada slide yang mana? Hmm. Ah, ini dia. Inilah. Ingat tak? Ingat dan ha. ini adalah uh, perkara yang saya sangat susah untuk dapat markah. Hmm betul. <laughs> tapi kalau betul caranya tak susah. Ya. Yeah. Ah, ah, saya okay. rasalah jauh sangat ni. Tahun saya tak ada. Tak <laughs> ah. apa <laughs> ni mungkin tahun Afiq. Mungkin Afiq lama dah kot. Saya ah. tahun Afiq pun ada cuma mungkin Afiq tak berapa ah, nak ingat. Ah petikan ah. kuasa tradisional. Masa tu lain. pertarungan tu jebat masa tahun Afiq. Ya. Yeah. Yeah. Ah, ah, sebab pertarungan novel tu. pun ah, lain. Ah novel pun <laughs> lain. Yeah, tapi betul. ada begini. Dia soalan dia macam ni tahu yang sebenarnya. Soalan dua dia nyatakan tindakan raja Benua Siam setelah Sultan Muzaffar Shah tidak mahu menyembah kebenuan siam. Ini jawapan dalam petikan. Cari jawapan dalam petikan. Okay? Jadi bermaksud di situ, kita tengok, baca. Baca betul-betul sehingga jumpa clue. Dia kata soalan dia, Sultan Muzaffar Shah tidak mahu menyembah kebenuan siam. Tengok betul-betul. ya. Sultan Muzaffar Shah tidak, tidak menyembah mahu menyembah kebenuan siam. Okay? Jadi itu kata kuncinya. Cuba cari dalam petikan. Mesti ada dalam petikan. Sultan Muzaffar Shah tidak mahu menyembah ke Benua Siam. Mm -hmm. Apa tindakan dia? Apa? Maka Raja Benua Siam terlalu marah. marah. Lalu bla, bla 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 sampailah terpelanai lagi. Mm -hmm. Ambil. Ha, ambil. Kita ambil. Ambil kepala soalan, arah mm -hmm. soalan. Bawa turun bawah. Ambil sebiji-sebiji. Sebiji. Bawa ke sini. Mm. Tiga markah. Sangat mudah, ya. Walaupun ayat dia, cikgu, ayat dia macam ayat klasik tidak mengapa. Hmm. Cuma gugurkan perkataan maka syahdan al-kisah. Kenapa ya cikgu? Sebab itu oh. kata klasik. Hmm. Tetapi cikgu kalau saya tak nak gugurkan boleh tak? Boleh sahaja. Oh tak apa ah, masalah. Tak ada masalah. Cuma kalau rasa pelik kan buanglah perkataan maka ni. Iyalah yeah. Raja Siam tak ah, boleh. Maksudnya walaupun ayat ini prosa klasik masih lagi dapat tiga markah. Kenapa mm -hmm. diberi markah? Sebab kamu membaca, menganalisis, yeah. membanding beza dan mengeluarkan isi jadi begini. Mm -hmm. Tak susah pun bunyi macam yeah. membanding beza lah apa. Sebenarnya tak susah. pun. cari je kata kuncinya. Mm -hmm. Kata kunci macam mana pula ni? Ah ke mana kita ni? Ah Cikgu, di sini. Ah. Untuk petikan prosa tradisional mm -hmm. ni, em mm -hmm. um, kalau kita kita gunakan teknik yang sama macam Komsas tadi di mana kita baca dulu soalan ya, baru sama. kita sambil menyelam minum air. Ya. Sama, untuk boleh. ini pun sama. Uh -huh. Untuk cerpen pun sama. Drama pun sama. Uh -huh. Menggunakan teknik itu. Jangan baca dulu. Uh -huh. Baca soalan. Yalah, okay, okay, okay. Maksud masuk so, dia double berfokus Yalah dia kalau focus. baca ni je pun dah memakan masa. Sebab yang... kalau kita baca pun tapi kita dah macam tak baca lagi soalan apa soalan yang dia nak sebenarnya. Kita akan ha, lupa. Okay? Ha hmm. so kita baca lagi baca lagi. Baca hmm. dah baca soalan baca balik. Membazir masa. Membazir masa. Hmm. Okey jadi yeah. begitu caranya mencari yeah. jawapan dalam petikan. Mudah. Sangat okay. mudah sebenarnya. Lapan markah dalam ya. tangan. Okey, sekarang kita pergi kepada macam mana kita nak mencari. Okey, Cikgu Lina pusing balik. Mm -hmm. Kita cerita pasal yang ni tadi kan. Okey, ni uh, okay, kejap ya. Okey. Jadi, kat sini dia punya soalan tiga roman tadi. Ingat tak soalan tiga roman? Ingat. Tiga roman kan iaitu dia nak yang ini. Hmm. Ha, ini dah tadi kan? Yeah. Dah faham ya? Soalan jawapan dah. dalam petikan dah faham. Itu Wani kata, cikgu boleh guna tak ini teknik serampang hmm. dua mata, copy paste? Memang boleh guna. Mm -mm. ha, Okey. Yeah. Ha, jadi, yang ini pula... Okey kejap ya. Ah ha, kita pergi kepada yang ini. Ha ini soalan tiga Roman. Mm -hmm. Huraikan satu persoalan terdapat dalam petikan drama. Kita tumpu kepada warna kuning ni saja. iaitu yeah. satu persoalan petikan drama boleh jawab. Walau tak ingat jalan cerita. Mm -hmm. Cari kata kunci dalam petikan. Yang seperti Cik Gulinda kata kata tadi, kata kunci positif. Yeah. Ha, jadi apa kata kunci dalam petikan? Kata kunci dalam petikan ialah pintar. pintar. Cepat tengok kat sini tadi. Okey mana pintar tadi? Sekejap ya. Cik Gulinda ni masih lagi keliru. Ya ya. belakang. Tak boleh cikgu. belakang, okey. Tak apa kan. Janji anak-anak di luar sana faham. Ya, kan? cikgu cakap kena cari nilai positif. Ya, ya. pintar. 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 Uh -huh. ah, tapi apakah kata sama mana pintar, bijak senang hmm, kebijaksanaan bijak. lah hmm. semua kan. Jadi pintar yang berwarna merah ini contoh dia. Oh. Contoh dia. Hmm. Okey, jadi bagaimana untuk menjawab? Ialah ni pintar bijak tadi kan jawapan dia begini cara uh -huh. dia. Okey macam mana? Wah ni wah bantu saya tadi. Okey, kena fokus. Berdasarkan petikan drama, satu persoalan yep. tanda pandangan petikan uh -huh. ialah persoalan tentang kebijaksanaan Kesusanaan. seseorang untuk membuat pertimbangan. Uh -huh. Contohnya, yang berwarna merah salit bawa turun bawah, letak selain itu bawa turun bawah juga. Hmm. Kenapa kena letak selain itu? Sebab tidak dikira menyalin bulat-bulat. Betul. Ah. Itulah dia antara tips untuk menjawab Uh, Komsas dan hmm. mendapat markah yang hmm. sangat mudah hmm. untuk dapat markah. Kejap Wan ni dan hmm. Afiq tengok sekejap. Kita tengok apa dia, sebab saya nak tunjukkan kepada anda semua. Yeah. Okey ya, cuba tengok kat sini. Tengok balik soalan tadi. Hmm. Tengok balik soalan tadi ya. Kita pusing hmm. balik, kita tengok. Soalan pertama, kalau tak ingat jalan cerita boleh jawab atau tidak? Boleh. Boleh, boleh, boleh. Soalan kedua, Soalan kebat tau. Hmm. kita dah belajar teknik basuh, okay. teknik Budha S. Kalau yeah. tak ingat jalan cerita boleh jawab atau tidak? Boleh. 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 Keluarkan saja idea. Soalan tiga Roman yang berwarna biru ini, mm. kalau tak ingat jalan cerita boleh jawab atau tidak? Yang boleh. berwarna biru. Dalam petikan. Warna biru dah ada dalam petikan. Jawapan yeah. dalam petikan. Mm -hmm. Jadi, oh. cuba tengok kat sini. Dua markah, tiga markah, lima markah. Yang ini empat markah atau Dua markah yang berwarna biru, mm -hmm. dua markah yang berwarna kuning. Mm -hmm. Bermaksud, Paling kamu boleh dapat markah tujuh per sembilan. Hmm. Anda katalah yang persoalan daripada keseluruhan drama ni tak ingat. Mm -hmm. ah, sebab itulah saya kata mudah dan senang je. Betul. Jadi kalau kita menguasai dengan membaca, uh, kemudian kita tahu, uh -huh. hmm, lebih bonuslah markah yeah. yang kita akan dapat. 9 ambil. per 9 lah. Lagi-lagi ha. menggunakan teknik yang telah diberikan oleh Cikgu Linda hmm. sendiri memang sangat membantu. Jadi anda semua perlu mengambil orang kata mengambil peluang ini dan mencatat segala nota yang telah Cikgu berikan. Dan sekarang ini kita bagi peluang kepada pelajar-pelajar semua untuk berehat dulu. Kita fresh dulu main semua benda ya. dan kita akan bersama lagi bersama kami dalam Didik TV sebentar lagi. Bertemu lagi kita dalam Didik TV dan saya Fisyazwan dan masih lagi ada Okey, kini. Okey, jadi Bersama dengan Cikgu Linda. Kita nak sambung lagi bersama dengan Cikgu Linda Noh mm -hmm. sebab dengan cerita ada juga uh, perkongsian penting untuk bahagian uh, menulis ke kertas 2. Mm -hmm. Yeah, aspek sastra. Ha, yeah. Yeah, dia yang penting dengan betul dan tepat. Mm -hmm. Ha, okay, betul betul, betul tepat. Kadang-kadang nampak betul tapi salah. Mm -hmm. Ha, okay, jadi nanti Cikgu Linda nak kongsi menulis aspek sastra. Apa itu aspek sastra? Inilah dia. Okey. Mm. Ni aspek sastra. Contoh tadi kan kita cerita pasal pintar Kan? Yeah. Tukar kepada bijak, soalannya ialah persoalan. Uh -huh. Kalau masih ingat inilah dia, persoalan tentang kebijaksanaan seseorang dalam membuat pertimbangan. Uh -huh. Andai kata dia tanya nilai. Uh -huh. Nilai kebijaksanaan yang di atas sana. Oh. Contoh tetap contoh yang sama. Uh -huh. Ha, kemudian kalau ditanya pengajaran kita adalah bijak dalam membuat pertimbangan. Contoh tetap contoh yang sama. Uh -huh. Latar masyarakat, latar masyarakat bijak dalam membuat pertimbangan, contoh tetap oh, contoh yang sama. sama. Ha, jadi mm -hmm. tak susah pun Kalau pelajar dapat cari kata kunci itu kan mm -hmm. InsyaAllah boleh jawab Contohnya SPM 2017 kan Dia tanya persoalan juga mm -hmm. Ada dua perkataan kasih sayang dalam drama itu mm -hmm. Pasti betul yeah. Itu sebab saya cakap Pelajar-pelajar uh, di luar sana Cuba cari kata kunci positif mm -hmm. ha, Kata kunci positif Dan kata kunci positif itu Akan bagi kamu markah betul Iaitu betul, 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 betul dan betul yeah. ha, Pernah dengar tak lagu <laughs> Biar betul, biar betul, betul, betul. Ha, betul ha, Nanti tak apa Ayah nak diperbetul Ha betul. Ah, betul ini lah yang tu insyaallah betul ni yeah. kenapa sebab kita dah cari kata kunci yeah. maka insyaallah jawapan kita betul yeah, ah. insyaallah okey ah, jadi begitu mm -hmm. caranya kita menjawab soalan ah, apa ni aspek sastra, sastra. kalau di, di luar sana anak-anak murid apa benda aspek sastra ni cikgu Linda aspek sastra tu ialah mm -hmm. nilai persoalan apa pengajaran latar masyarakat itulah mm -hmm. aspek sastranya yeah. okey mm -hmm. andai kata saya nak tanyalah betul salah tak apa mm -hmm. anda kata nilai kebijaksanaan kan dia tanya nilai mm -hmm. jawapan kamu jawab nilai kebijaksanaan seseorang dalam membuat pertimbangan mm -hmm. kamu tem tam tambah yang berwarna uh, apa tu hijau Hizau. ini pada nilai kebijaksanaan, contoh betul mm -hmm. tapi jawapan kamu nilai kebijaksanaan seseorang dalam membuat pertimbangan rasa betul atau tidak boleh betul tak pada pendapat kamu Nilai kebijaksanaan. Mm -hmm. Nilai kebijaksanaan, seseorang dalam membuat pertimbangan, mm -hmm. kemudian contoh tetap contoh yang sama. Mm -hmm. Betul atau betul. tidak? Betul. Boleh jadi betul juga? Boleh jadi mm -hmm. betul. Okey, itu teknik dia. Mm -hmm. salah. Salah. Oh, salah. Salah? Kenapa, Jigu, salah? salah? Eh, itu teknik dia. Kalau nilai, dia tak boleh ada penyataan di belakang. Oh, ha. pendek saja. Pendek, itu saja. Jadi, uh, kalau ha. macam nak tambah seseorang dalam membuat pertimbangan itu, biarlah dalam persoalan. Pengajaran, latar masyarakat. Mm -hmm. Nilai saja tak boleh. Aha. Kalau letak, walaupun jawapan kamu betul, Sayang, kosong ya, makan. Maksudnya kita tak perlu terangkan lagi di tak dalam. Tak perlu. Terus ha, masukkan dah. contoh. Ya, betul. Mm -hmm. Itu teknik yang betul dan tepat yang Cikgu Linda sebut tadi. Dan itu berlaku di luar sana. Mm -hmm. Saya yakin dan percaya berdasarkan pengalaman saya sehingga kepercubaan. Ini Cikgu Linda berkali-kali dah cakap kepada anak murid Cikgu Linda. Mm -hmm. Bila percubaan buat juga. Ha, sebab hmm. apa? Kita faham anak-anak murid di luar sana. Sebab mereka hmm. bukan belajar bahasa Melayu saja. Yeah, sejarah, betul. Bahasa Inggeris, mm. kan, pendidikan betul. Islam, moral. Jadi kita kena faham sebab itu sebagai guru kita kena ingatkan, kita yeah. ulang banyak kali. Betul. Ha, jadi tak apalah ini kita ulanglah supaya ingat yeah. lagi. Hmm, ha, betul. macam tu cara. Kena diulangi tu yang akan membuatkan pelajar ingat sebenarnya. Ya, yeah, betul. betul. Ha, ataupun hmm. dia kata, ha, oh, oh, cikgu aku dah cakap hari tu ha. macam tu. Oh, ingat balik. Ha, hmm. macam tu. Okey? <laughs> jadi begitu cara dia. Okey, oh, baik okay. ya? Faham kan? Faham. Faham, cikgu. Alhamdulillah. Faham. Ini pula. Mhm. Uh -huh. Itu cerpen dengan drama, cikgu uh -huh. Linda boleh cari kata kunci. Kalau, kalau sajak macam mana? Nah, kalau, gurindam... kalau gurindam macam mana? Hmm. Sama. Jom tengok tu. Cari nilailah. Cari nilai, hmm. ini seperti nilai-nilai positif. Ya, yeah. hmm. ah, okay. Ini ialah gurindam beberapa petuh hidup rajin, hmm. sahabat, menolong, berbuat jasa. Ada empat pilihan. Yeah. Jadi pilih mana mana yang kamu rasa kamu boleh menyampaikan bagi jawapan yang paling hmm. tepat. Macam ah, cikgu saya tak ingatlah maksud dia apa cerita ni. Cuba baca dulu. Hmm. Ah baca, ah mana baca. Yang ini aja hmm. bahagian yang ah, ilmu sehingga belajar tu. Ilmu kepandaian boleh dikejar asal mahu rajin belajar. Ha, jadi seseorang tu kalau rajin belajar dia boleh pandai. Yeah. Itu maksud dia. Mm -hmm. Cuba lah olah takkan tak boleh fikir. Cuba-cuba mm. mm -hmm. cuba. eh oh okey kalau orang tu rajin belajar dia mesti boleh pandai. Yeah. Mm -hmm. Macam tu. Okey. Jadi kat situ dapat di situ contoh soalannya kalau dia tanya ya. Kalau dia tanya jenis contoh soalan. Okey. Kata mm kunci -hmm. rajin. Ya. Yeah. Wanian. Yeah nilai kerajinan jangan letak pernyataan mm -hmm. kalau dia tanya nilai nilai kerajinan kalau perusahaan persoalan tentang kerajinan dalam menuntut ilmu mm -hmm. pengajaran kita Dalam rajin menuntut ilmu antara mm -hmm. masyarakat melata masyarakat yang rajin menuntut ilmu. Mm -hmm. Contoh, ambil balik yang maksud Cikgu Lida sebut tadi. Ya. Yeah. Seseorang yang rajin belajar akan menjadi pandai. Ya. Yeah. Yeah. Tak pun ini sudah ada di dalam um, petikan, petikan, petikan tadi. Ha, ha cuma yeah. kena olah dalam bentuk ayat yang betul sahaja. Betul. No, mm -hmm. Itulah dia. InsyaAllah. InsyaAllah insya insya boleh. ha, okay. Pengalaman, berdasarkan pengalaman saya, anak-anak murid saya adalah okay, uh, trial C+. Mm -hmm. SPM A+. Oh. Ya. Yeah. Uh, betul. Jadi jangan berputus asa. Yeah. Selagi tak sehingga ketitisan dakwat pen <laughs> yang terakhir, <laughs> kita harus menulis apa saja jawapan. Yeah. Uh, betul. Tetapi dengan teknik yang betul. Betul. Uh, betul. Uh, Okey, baik ya. Mm -hmm. Kemudian kita pergi kepada ayat ni. Sanggembala kuda. Mm -hmm. Si nak tanyalah kepada Wani dengan mm. uh, yeah. Afiq kan? eh. Yeah, bunyi kuda macam mana? Bunyi kuda. Ha, tepak kena ketok. Ha, mati kena ketuk bunyi kuda macam mana? Bunyi kuda eh. Uh, bunyi kuda. Tak uh, <laughs> <bunyi> ada uh, <laughs> Kuda ah, eh. kuda. Ah. Ah yang kuda. Oh, anjing pula. Digarang sini, digarang. Garang. De garang. garang. Oh. Kalau ini? Ah, oh, wani. Ah tak apa, lah, saya bunyi, tanya lain pula. Wani bunyi lembu macam <laughs> mana wani? <laughs> oh, kan? Itulah saya kalau buka tingkap bilik selalu. Okey, itu kuda <laughs> uh, luar negara. Oh, uh, New Zealandnya kuda. Hmm. Um, orang Melayunya bukan kuda, lembu. Kalau lembu orang Melayu, lembu orang Melayu macam bunyi macam mana tau? Dengar ya, cikgu Linda punya ni ya. Ngah. Oh, dia dua, Eh? Ya. Maka ejaan dia melengoh. melengoh. Bung, bunyi lembu, ejaannya yang betul-betul hmm. melengoh. melengoh. Macam ada kita lengoh, hmm. ah, tapi itu bunyi lembu, melengoh. Oh, apa maksud melengoh? sebenarnya? bunyi dia ngoh Oh. Ayam bunyi apa? Ayam berkokok. Berkokok. Lemu ah. Lembu melengoh. Ah. Bukan okay. lemu <laughs> Ah, itulah dia. Ah. Dia, kuda kita pun tak tahu bunyi kuda. kan? Anak murid kata, anak murid saya kata bunyi kedekut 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 itu bunyi kaki dia. kita nak bunyi daripada mulut dia. Bunyi kuda bunyi dia. Ha. Meringkik. Cek tengok. Ringkik kuda sekandang. Ringkik ialah bunyi kuda. Jadi ejaknya meringkik. Harimau mengaum. Mengaum. Bunyinya aum. Ah jadi kat situ kan dalam sang gembala Kuda ni ada perkataan keberanian dua itu ialah hmm. kata kunci hmm. nilai yeah. tanya tema tanya nilai boleh pengajaran boleh hmm. persoalan boleh alat-alat hmm. masyarakat boleh biar cikgu tak apa, apa nak nilai. dia bergelar lelaki perkasa dengan cemeti keberanian di tangan hmm. maksud dia berani memegang cemeti itu menghalau kudanya masuk kandang hmm. Hmm. buat ayat begitu Mm -hmm. Cuba analisis betul-betul. Itu pertama. Anda kata bila baca-baca, tak ada pun kata kunci lain Cikgu Linda. Mm -hmm. Cikgu Linda bagi, kok lah keluar soalan SPM, sanggebala yeah. kuda, mm -hmm. kata kunci rumput dan jerami. Mm -hmm. Maksud sanggebala kuda tu bagi, uh, kuda dia makan rumput dan jerami. Bila mm -hmm. dia bagi makan, mm -hmm. apa kata kunci nilai yang sesuai? Bila dia bagi makan, dia bagi makan kuda dia, apa kata kunci? Rehatin. Uh, kurang Bukan sesuai atau... Betul hmm. Tapi kurang sesuai hmm. dia, dia sang gebala kuda Dia hmm. di bagi makan Kepada kuda dia Bertanggungjawab Betul Bertanggungjawab, wani. Hmm. Ha, bertanggungjawab. Jadi bertanggungjawab hmm. uh, Maksud kita begitu Sang gebala kuda Bertanggungjawab yeah. Memberi kuda Kudanya makan Ambil perkataan Rumput, rumput dan, dan jerami. jerami Kena ambil Kena ambil uh, supaya jelas jawapan kamu tu dan pemeriksa boleh tanda, oh bagus. Yeah, Siapa pula cikgu dia ni? Nangis pemeriksa baca. Apa salah semua betul ni? Macam ha, <laughs> yeah. contoh dia. Contoh. Yeah. Ha, okay? Jadi kat situ, ini pula kita tengok. Ah, uh, ni ini contoh sang gembala kuda tadi kan, yeah. huraikan mm. dua nilai yang terdapat dalam sajak tersebut. Tengok, mm -hmm. keberanian, bertanggungjawab, yang jawapan yeah. wanita tadi. Mm -hmm. ah, Okey, jadi ah, nilai keberanian, tak boleh ada penyataan ya. Mm -hmm. Contohnya, sang gembala kuda berani menghalau kuda-kudanya masuk kandang. Mm -hmm. Nilai bertanggungjawab, contohnya, sang gembala kuda bertanggungjawab memberi -hmm. kudanya memakan rumput dan, dan jerami. Mm. Andai kata, dia nak dua nilai, boleh tak bagi tiga? Boleh. Boleh. Sebab boleh. Tak ada masalah, biar lebih Aa. jangan kurang. Ha, salah. Tapi eh, oh tapi tak ini, boleh. ini tak boleh, Ku. Ini ya, tak, tak boleh tak sebab boleh. dia daripada petikan. Aa, dia, dia macam ni. Okey, boleh saja. Macam Aa. tadi pasang tak gurindam tadi ada empat kata kunci kan. Yeah. Kamu kena pilih dua yang terbaik. Mm ha -hmm. ah, ini lain sikit. Nah, ini Cikgu beritahu ni Cikgu nak bagi ni anak-anak murid mm -hmm. di luar sana ya sebab dia ada ada uh, ada yang uh, apa ni ada yang rigid di sini. Mm -hmm. Yang tadi yang Cikgu kita kongsi tadi jawapan dalam petikan boleh lebih. Yeah. Yang ini tak boleh lebih. Ini tak boleh mm -hmm. lebih mm -hmm. sebab Soalan-soalan adalah dua Bermaksud Pelajar kena pilih Dua, dua sahaja jawapan. Sebab berserta dengan Hurayana Ya yeah. Kalau bagi jawapan ketiga Contohlah jawapan ketiga kan mm. Dia bagi Jawapan pertama betul Jawapan yeah. kedua salah Sekejap mm -hmm. ya Jawapan kedua salah hmm, mm. ini bantu saya Okey jawapan kedua salah, uh -huh. jawapan ketiga betul. Hmm. hmm. Jawapan ketiga tu walaupun betul tak dikira. Salah je. Akan oh. satu markah sahaja. Satu markah sajalah. Ah. Hmm. Okay. Jadi okey cikgu kalau macam uh, pelajar membuat kesilapan terbagi juga dia terbuat uh -huh. dan uh -huh. lebih jawapan. Uh -huh. Mengganggu tak uh, markah yang betul? dua ni ah tak mengganggu hmm, contoh tak jawapan mengganggu. pertama betul jawapan kedua betul jawapan ketiga ah betul ke salah ke hmm. tak mengganggu Tampak masih lagi markah dapat markah jugalah untuk yang markah tiba, -tiba nak mencuba nasib kan ha, ha, selalu tiba. mesti ada yang ah, cuba nasib sentiasa ada tapi dia tak mengganggu boleh lagi dapat markah penuh oh, tak salah cuma kalau dia bagi nak dua bagi dua hmm. ah ha, kalau mm -hmm. sebab bagi tiga pun membazir masa nak tulis nilah betul okey jadi itu konsep dia lah okey ini sejak sejadah rindu keinsafan keikhlasan taat ah boleh lah Ah, menggunakan aspek-aspek sastra itu tadi, mm -hmm. nilai pengajaran latar masyarakat semua mm -hmm. tu. Cari yeah. kata kunci insaf. Kenapa dia insaf? Sebab dia mengenang dosa yang lalu. Mm -hmm. Kita kata penyajak, insaf mengenang dosa yang lalu. Yeah. Dia ikhlas. Kenapa dia ikhlas? Sebab dia menitiskan air mata. Cuba tengok air mata menjadi Jadi saksi. saksi ah, yeah. ha, macam tu. Dia taat. Oh, taat ni apa ni? Sebab dia nak senantiasa taat kepada perintah Tuhan. Mm -hmm. ah, walaupun tak pernah ingat, maksud dia ni kamu boleh Menganalisis cuba buat ayat sendiri. Hmm, betul. Mana kalau ayat tu salah sikit-sikit pun tak apalah. Hmm. Manalah tahu kok-kok dapat markah? Betul. Ah, ya, mm -hmm. bukan kok-kok dapat markah, memang dapat markah, cuma yeah, markah yeah, bahasa markah. tolak satu je. Betul. Ah, macam tu cara hmm. Jadi biar dapat markah, jangan biar kosong lah. Ya, betul. Jangan biar kosong. Hmm. Tulis sepenuh-penuhnya. Hmm. Menggunakan masa yang ada sampai ke titisan dakwat pen terakhir. Maknanya yang terakhir, Bukan terakhir, yang terakhir. <laughs> Kita, ha, begitu caranya. Okey. Okay, baik. Mm -hmm. uh, ada sikit lagi perkongsian Cik Gulinda mm -hmm. ini. Ini uh, ini ialah cerpen. Mm -hmm. Okey, ini anak murid Cik Gulinda yang lukis mm -hmm. uh, dan kan dan Gulinda yang color. Cik Gulinda suka lukis-lukis color-color. Comel. Comel. Uh, Okey. sebenarnya cerpen ini sebenarnya dia banyak helayan. Jadi, uh, ini ialah pembelajaran secara holistik dan visual. Mm -hmm. Maksudnya bila dia tengok satu muka surat ni saja, dia faham. Mm -hmm. Dia faham apa ceritanya Itu okay. latar tempat versus kata kunci mm -hmm. Latar tempat hospital besar Ini cerita pasal drama bukan gila yeah. ha, Drama ni ha, dia cerita pasal orang gila lah Orang ingat dia ni gila Tapi mm -hmm. dia tak gila Dia sakit barah otak mm -hmm. okay, Izinkan Cikgu Linda terangkan ya Kita bermula daripada sini Di sini, dan sini, di sini dan seterusnya yeah. Latar tempat hospital besar mm -hmm. Siapa yang terlibat ialah bapa Azme dan rawatan, rawatan. Ha, maksudnya bapa Azme membawa Azme pergi rawatan di hospital besar mm -hmm. keluar kata kunci sayang. sayang bila sayang tadi boleh menjawab nilai persoalan mm -hmm. pengajaran latar masyarakat wata mm -hmm. macam tu, betul. Ha, jadi betul diteruskan dia ni gila mm -hmm. siapa gila ni ha, gila ni siapa Azme Azme ni Azme ni ani inilah dia punya tunang tunang mm. dia ibu bapa dia doktor semua ini ani uh, ibu bapa dan doktor tidak percaya bahawa Azmi ini gila. Jadi dia terpaksa mm -hmm. menanggung seorang diri. Mm -hmm. Dia tabah. Mm -hmm. Kemudian dia dihantar ke wad sakit gila. Kat wad sakit gila dia hantuk kepala, kat lantai, kat dinding dan berdarah. Yeah. Tabah lagi. Ah mm -hmm. uh, kemudian samalah. Kemudian dia pergi berjalan-jalan, dia pergi jumpa dekat ada satu teater sasau. Ah mm -hmm. uh, teater sasau teater. Kat pentas ni Dia pergi kat sana Ada pelakon satu Dua mm -hmm. Tiga Dan Arif ha, Mereka ni berlakon lah ni mm -hmm. ha, Berlakon kat situ Dia datang Dan dia datang kat situ Dia berguling-guling Berguling-guling mm -hmm. ha, Berguling-guling sebab apa Dia sakit sangat kepala ni, Sebenarnya dia dah terlepas Pada hospital lah ni yeah. Jadi mereka ni terutamanya yang Arif Sangat simpati mm -hmm. Arif pun pergilah rumah Azmi Begitu mak bapa Azmi ni Iaitu Dia kata Azmi ni tak gila pun Tapi mak ayah dia Tidak percaya mm -hmm. Dan di situ lah Dia kata Azmi ni Perhatian mm -hmm. Dan akhir sekali Azmi meninggal Ani ni dia punya tunang ni baca surat khabar dia tengok Azmi mati yeah. so, disebabkan barah otak dan di situlah Ani hmm. rasa nak minta maaf dan insaf hmm. jadi dia pada kata kunci ini boleh kita terangkan iaitu teknik ingat satu jawab lima mm -hmm. i sa ja li ingat satu, satu jawab lima. lima contoh kalau sayang mm -hmm. ingat satu jawab lima nilai pengajaran latar masyarakat mm -hmm. persoalan dan watak nah oh. cara ah. jawab macam tadi juga mm -hmm. cara jawab macam tadi juga ha macam oh, itulah okay. caranya maksud kalau nak lagi faham youtube cikgu linda ada Bukan. Si hmm. Gulinda terangkan dengan sangat jelas. Oh, Okey, okay, baik. Jadi hmm. kepada pelajar-pelajar yang mungkin tak sempat ataupun tiba-tiba tengok dah separuh jalan dah tidak ini pada hari ini, hmm. jangan risau sebab kita akan share dengan anda semua apa. Uh, ...social media Cikgu Linda... ...kemudian Betul. Cikgu pun ada YouTube yeah. juga... ...dekat situ mungkin ada banyak lagi... ...perkongsian yang lengkap daripada Cikgu Linda yeah. Nung... ...untuk pelajar-pelajar yang akan menduduki... peperiksaan SP yang tak lama lagi ini. Kerana kita pun dah sampai ke penghujung rancangannya... ...jadi yeah. kita nak Cikgu sama-sama berkongsi lah... ...kepada yeah. anak murid luar sana... ...social media Cikgu lah untuk okay. Cikgu berkongsi. Ah. Saya cuba buka slide lah kalau ada saya letak di sini... ...saya rasa macam ada. Hmm. Ada. Oh, tak oh, tak ada. Tak ada lah. ada. Apa. Tapi tak apa, Aha. social media saya... ...TikTok, hmm. YouTube... Hmm. Hmm. Instagram semua cikgu Lindar Nor. Ah. Tajuk saya cikgu Lindar Nor akan keluar. Okey, baik cikgu. Ada tak pesanan ringkas kepada pelajar-pelajar uh, yang menyaksikan di TV pada hari ini? Ya. Yeah. Okey, ah. anak-anak murid di luar sana, jangan putus asa, jangan rasa tidak, jangan rasa tidak uh, tidak yakin untuk menjawab kerana sesi cikgu Linda kertas satu dan kertas dua, kalau kamu menguasai teknik yang cikgu Linda ajar itu, insya-Allah ...kamu boleh lulus. InsyaAllah kamu boleh cemerlang dalam peperiksaan SPM... ...kerana usaha itu tangga kejayaan. Genggam bara api... ...biar Siap sampai, sampai jadi arah. Ya. Itulah dia pesanan. Kasih, Itulah dia pesanan yang sangat uh, bermakna... ...dan memberi semangat kepada pelajar-pelajar... ...yang akan meneruki kertas Bahasa Melayu tak lama lagi. Ya. Jadi kami di sini mendoakan... ...agar anda semua mendapat segala ilmu pengetahuan... ...dan input yang sangat membantu... Betul. ...untuk anda mendapat skor yang cemerlang. Jadi jangan lupa untuk bersama kami pada episod akan datang kita nak tahu subjek apa pula lepas ni ya dengan bersama hmm. dengan cikgu pakar apa pula selepas ini hmm. ha jadi semuanya dalam didik TV itu saja daripada saya Afish Yaswan dan saya Waniky kita berjumpa lagi dalam episod akan datang bye bye assalamualaikum